Tumpuan berita malam ini Kerajaan Sarawak akan bentang Ordinan Bangunan Wajibkan Pemasangan AED Di setiap bangunan Sarawak perkukuh Persediaan hadapi status Negeri Tua menjelang 2028 Hari Pekerja Peringkat Sarawak diraikan Pada 18 Mei ini Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Hafizah Munirah Mahrab. Kerajaan Sarawak sedang menjalankan usaha untuk mewajibkan pemasangan defibrilator luaran automatik AED di setiap bangunan wilayah ini pada masa hadapan. Timbalan Pemimpin Sarawak, Datuk Amar Prof. Dr. Sim Kuhian berkata pihak kerajaan menerusi Kementerian Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak MPHLG akan membuat perbincangan dengan Peguam Besar Sarawak, Datuk Sri Safri Ali untuk membentangkan Ordinan Bangunan bagi mewajibkan perkara berkenaan. I mean, uh, I've been asking the State Attorney General to try to see we can bring forward the building ordinance or not so that uh, Sarawak or all the public uh, places we want to have compulsory AED. Yeah, because uh, our number one disease is is cancer, uh, is a heart. and then with more and more people collapse, you know, we want it by law, uh, you need to do that. And uh, we probably will start with the government first, I mean, uh, our, I mean, uh, you see, to table a, a, a law, I mean, uh, uh, in our building ordinance, I need the State Attorney General, because I cannot just bring into the, in the, in the parliament and just announce myself. There are procedures and so on, yeah. beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis penyerahan ambulans baharu kepada PBSM Malaysia Cawangan Sarawak di sini pada Khamis. Dato' Amar Profesor Dr Sim menambah pihaknya kini sedang mempertimbangkan untuk memasang AED di bangunan milik kerajaan Sarawak terlebih dahulu sebelum diteruskan ke bangunan-bangunan awam setelah ordinan bangunan tersebut diluluskan kelak. Dalam majlis tersebut beliau turut menyaksikan penyerahan cek daripada pengarah urusan Tian Li Marketing Sendian Berhad, Joseph Ho, kepada pihak PBSM Malaysia Cawangan Sarawak. Sarawak terus memacu usaha memperkukuh infrastruktur sosial dan kesihatan dalam menghadapi cabaran status negeri tua menjelang 2028. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, Model pusat rehabilitasi seperti yang digunakan pakai oleh pusat rehabilitasi Perkeso Tun Abdul Razak menawarkan inspirasi dalam mewujudkan ekosistem pemulihan menyeluruh yang merangkumi rawatan perubatan, sokongan psikososial, latihan vokasional dan pemulihan semula ke dalam masyarakat. Menurut beliau, pendekatan ini amat relevan dan boleh dijadikan rujukan dalam memperkukuh dasar serta program sosial di Sarawak, khususnya untuk warga emas, orang kurang upaya OKU dan golongan rentan. Dedahnya pendekatan yang diguna pakai oleh Pusat Rehabilitasi Perkeso amat bertepatan kerana keupayaan institusi ini dalam mengintegrasikan elemen perubatan dan latihan pemulihan dalam satu pusat boleh dijadikan rujukan oleh Sarawak dalam membangunkan model pemulihan komuniti yang mesra warga emas. Sehubungan itu, beliau ingin melihat bagaimana perkhidmatan pemulihan yang bersifat person-centered dan berasaskan bukti evidence-based boleh diadaptasi ke dalam dasar dan amalan sosial di Sarawak. Beliau berkata demikian semasa berucap sempena lawatan ke Pusat Rehabilitasi Perkeso Tun Abdul Razak di sini baru-baru ini. Mengambil kira unjuran bahawa Sarawak akan mencapai status negeri tua menjelang 2028 lebih awal daripada Malaysia yang dijangka mencapai status negara tua pada 2030, kerjaan Sarawak katanya turut memperhebat pelbagai langkah proaktif dengan pelaksanaan inisiatif utama seperti penganjuran Sarawak International Conference on Aging SICA 2025 yang akan berlangsung pada 28 hingga 29 Oktober 2025 di Kuching. Persidangan ini akan menjadi medan antarabangsa untuk membincangkan isu-isu penuaan secara holistik termasuk peranan teknologi, penjagaan jangka panjang dan sokongan komuniti. Sementara itu, satu kajian menyeluruh bertajuk research on preparation for an aging Sarawak, the profile of an aging issues of all the persons in Sarawak juga sedang dijalankan. Kajian ini melibatkan individu berusia 60 tahun ke atas, penjaga, penyedia perkhidmatan, pelaksana program serta penggubal dasar di seluruh negeri. Kerajaan Sarawak akan menganjurkan satu perhimpunan khas sempena hari pekerja peringkat negeri pada 18 Mei ini bertempat di Hikmah Exchange Kuching. Timbalan Menteri di Jabatan Pimpin Sarawak, Buruh Immigration dan Pemantauan Projek, Datuk Gerawat Gala berkata, perhimpunan julung kalinya diadakan di peringkat negeri bagi meraihkan sumbangan para pekerja pelbagai sektor di Sarawak. Ujanya, walaupun kebiasaannya hari pekerja disambut pada 1 Mei setiap tahun, perhimpunan di peringkat negeri ini diajakkan ke tarikh yang lebih sesuai demi memastikan kelancaran acara dan penglibatan penuh pihak berkepentingan. Perhimpunan untuk uh, apa tu, to celebrate, merayai hari pekerja. Hari pekerja memang satu hari bulan Mei. Tapi kerana tempat yang sesuai dan kita juga ingin supaya yang amat berhormat premier kita dapat hadir merasmi upacara itu, kita sudah tetapkan hari bulan perayaan ataupun perhimpunan bersempena hari pekerja itu adalah 18 hari bulan Mei dan tempatnya nanti akan kita buat di Hikmah Exchange di mana kita dah jemput wakil-wakil dari majikan, wakil-wakil dari pekerja, persatuan pekerja dan juga dari staf-staf federal, federal civil service dan juga kita punya state civil service dan dari beberapa kesatuan-kesatuan sekerja Uh, employees union dan employees union. Nah? Beliau berkata demikian dalam sesi temu bual Joh Randau... anjuran Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS di bangunan Baitul Makmur pada Jumaat. Menurutnya, semasa sambutan itu nanti, pekerja sektor awam persekutuan, negeri dan swasta akan menerima pengiktirafan sebagai menghargai sumbangan mereka. Beliau juga tidak menolak kemungkinan akan menjadikan sambutan tersebut sebagai acara tahunan. Turut hadir pengarah UKAS Awang Putra Yusri Awang Ridzuan serta pegawai, pegawai kanan UKAS. Dalam hal itu, Datuk Gerawat Gala menambah kerajaan Sarawak memberi jaminan bahawa pindaan kepada Ordinan Buruh akan dikuatkuasakan secara menyeluruh bagi melindungi hak dan kebajikan pekerja di negeri ini termasuk mereka yang berada di kawasan luar bandar dan pendalaman. Ujarnya Jabatan Tenaga Kerja JTK Sarawak akan memikul tanggungjawab penting dalam memastikan pelaksanaan dan penguatkuasaan semua pindaan ordinan yang telah ditetapkan berkuat kuasa 1 Mei. Dan uh, kita percaya uh, Jabatan Tenaga Kerja Sarawak akan mengambil berat tanggungjawab untuk melaksanakan to enforce uh, all these amendments. Yeah. Uh bab ini bertujuan untuk to protect our workers pekerja-pekerja kita ini sangat-sangat penting dalam proses pembangunan negeri kita. Bagi mengatasi cabaran di kawasan dua bandar, kerajaan melalui JTK sedang giat melaksanakan program dibat urus secara menyeluruh di seluruh negeri yang melibatkan pekerja, kesatuan sekerja serta pihak majikan. Usaha ini bertujuan meningkatkan kesedaran terhadap tanggungjawab bersama dalam mematuhi peraturan dan undang-undang berkaitan pekerja. Ujannya walaupun pemantauan 100% di semua lokasi agak sukar, mereka terus menggalakkan pekerja untuk tampil membuat laporan sekiranya berlaku ketidakpatuhan oleh majikan mereka. Semua kontraktor yang telah menerima surat lantikan LOA digesa agar memulakan kerja lapangan dalam tempoh 30 hari dari tarikh surat berkenaan. Timbalan Menteri di Jabatan Pemimpin Sarawak, Penyelaras Projek untuk Agensi Pembangunan Wilayah, Dewan Bandaraya Kuching Utara dan Hak Ehwal Islam, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi juga meminta agar semua agensi-agensi terlibat memainkan peranan memastikan arahan Timbalan Pemimpin Sarawak nato amandemen dasar sugah embas ini dipatuhi sepenuhnya. Beliau turut menyeru semua agensi pembangunan wilayah RDA bekerjasama rapat dengan agensi pelaksana dan pemantau bagi memastikan projek yang diluluskan dapat disiapkan mengikut jadual. Katanya selepas mengadakan lawatan rasmi ke RDA bertempat di pejabat Mitrajang Regional Development Agency Merida pada Rabu. Menurut Datuk Dr. Abdul Rahman, lawatan ini bertujuan mengenal pasti isu dan cabaran yang dihadapi oleh RDA dalam memastikan kelancaran pelaksanaan projek pembangunan di samping sebagai usaha memperkukuhkan kerjasama dan menilai pelaksanaan projek-projek pembangunan di Sarawak. Dalam lawatan sama, beliau turut mengambil peluang untuk berkenalan dengan pegawai dan kakitangan RDA serta meninjau prestasi pelaksanaan projek yang dirancang. Dalam hal itu, beliau turut mengumumkan penubuhan sebuah hajatan kuasa khas yang akan dipengerusikan oleh beliau sendiri bagi melaras serta memantau perkembangan projek dan isu-isu berkaitan. Jatuh kuasa ini akan dianggotai oleh semua RDA serta wakil agensi pusat seperti unit perancang ekonomi EPU, unit pemantauan pelaksanaan negeri SIMU dan kementerian serta jabatan yang berkaitan. Dalam sesi libat urus itu, beliau menekankan bahawa RDA ditubuhkan oleh Premier Sarawak sebagai langkah mempercepat pembangunan wilayah dengan membolehkan projek diluruskan tanpa perlu melalui agensi pusat. Seramai 16 orang jemaah haji dari bahagian Miri selamat berlepas menuju Tanah Suci bagi menunaikan rukun Islam kelima pada Jumaat. Mereka merupakan kumpulan pertama dari kawasan ini bagi musim haji 1446 Hijrah dan dijadualkan berangkat ke Madinah secara berperingkat di bawah kelelaan lembaga tabung haji. Jemaah menaiki penerbangan Air Asia AK-6193 pada jam 11.40 pagi menuju Kuching sebelum menyambung perjalanan ke Madinah keesokan harinya menerusi penerbangan khas Malaysia Airlines MH8421. Majlis Pelepasan Jemaah telah disempurnakan Timbalan Menteri Pembangunan Wanita dan Kanak-kanak Sarawak merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Berkenu, Datuk Rozi Yunus. Terdahulu, para jemaah diberikan taklimat oleh pegawai tabung haji sebelum mendaftar masuk dan memasuki balai pelepasan. Sekian Bojen Ukas sebersama saya, Hafizah Munirah. Sila like, share dan follow semua platform media sosial Ukas termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan ukas channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri video ukas dengan paparan Majlis Penyerahan Ambulans Baru kepada PBSM Malaysia Canggangan Sarawak di sini pada gamis. Hashtag saluran informasi rakyat. Salam ukas.